Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillah. Uh, assalamualaikum. Selamat datang ustaz. Waalaikumsalam. warahmatullahi. Eh terima sus kasih. Susah nak dapat ustaz nak spend masa lama sikit dengan kita ni. Alhamdulillah. Hari ini eh uh, untuk makluman ustaz, kita every year kita ada lah orang panggil amanat tahunan tapi kita ya. buat konsep berbeza-beza. Saya eh uh, setiap tahun kita akan ada uh, habis amanat tu kita ada sesi uh, tazkirah ataupun motivasi. Bagus. So tahun ni kita ucap terima kasih banyak ustaz dapat join kita. Saya terima kasih. Uh, alhamdulillah uh, saya sebenarnya saya jumpa ustaz first kali dulu kat kat auditorium ni. Saya oh. ingat tahun 2014 ke 2015. Prof Ashraf bawa yeah. ustaz bagi uh, tazkirah. Uh, so saya rasa uh, saya nak ambil peluang ni kita untuk maklumat saya cerita sikit ustaz Inos Inos ni apa? Inos yeah. ni adalah Institute Oceanografi dan Sekitaran. Dia buat kerja-kerja laut lah yeah. Uh, kita punya staff pada lebih kurang 40 uh, hampir 50 orang. Okay. Uh, cuma ini adalah yang tak datang ada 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 buat kerja luar, kerja yeah. di di lapangan. Yeah. Uh, so kita ni kalau nak tengok dari segi uh, apa kita kata umur punya umur pecahan umur ni sebahagian besarnya umur 30 30 tak ramai kan. 40 50 lah. Ya. Yeah. Uh, so maksudnya uh, dah sini-sini lah. Ha, macam saya. Sebab saya, alhamdulillah. <laughs> So hari ni insya-Allah Ustaz kita nak cerita sikit tentang a uh, pekerjaan saya saya dulu selalu lah dengan kawan-kawan kan kita yeah. kata kita ni kalau boleh nak kerja ni nak jadi ibadah mm. tapi saya sendiri pun kadang-kadang fikir aku pun tak tak buat betul-betul macam ibadah kan yeah. uh, kita buat kerja jangan nak fikir kerja tu adalah ibadah uh, kita sebut je cuma agak-agak Ustaz boleh Ustaz share sikit mungkin ada tip macam mana kita nak make sure setiap kali setiap hari kita datang pukul 8 pagi tu uh, kita balik 5 petang ke kita nak 8 jam tu ibadah kepada Allah Subhanahu Ya. Siasat. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Prof dan tuan-tuan puan-puan sekalian. Saya tak terfikir boleh mari bercakap bersama dengan tuan-tuan pagi ni. Saya dalam perjalanan daripada Kuala Terengganu tadi. Hari ni kita bersama dengan grup Postman yang tukar atas surat pukul 8.30 tadi lebih kurang hampir 30 orang dengan mereka uh, kita ajak makan pagi pagi tadi jadi uh, selepas itu ada beberapa tempat pergi-pergi yang terakhir saya singgah dekat MC MC dekat uh, bangunan berhadapan dengan apa KTCC tu oh ok uh, dekat lembaga tabung punya bangunan tu terus ke sini saya fikirlah kepala saya nak hmm. mari tadi apa benda nama cepat tu <San> Tak ingat nama Inos tu Lepas tu nak tarik muka Prof Suri, Dia tengah meeting Aa. Masuk saja pagar UMT Terus Ternampak lah Inos ni punya nama, Apa? Sainbok tu Rasa-rasa ya dah Hamba Allah seorang duduk tunggu Tengok je tu Itu apa? Ya sini Sini ya. <San> oh, Alhamdulillah jadi itulah ketetuan Allah Taala. Maknanya hari-hari bila kita ada fikir tentang apa kita nak buat, maka Allah Taala akan beri kita di atas bantuan kepada kita. Sebab itu penting dalam hidup kita kena ada fikir. Dan bila kita tengok uh, cara jabatan kita ini, saya teringat Sewaktu so, mana ayah saya balik haji tahun 1973 Waktu tu saya umur 7, 3 tahun Saya lahir tahun 70 Tahun 73 ayah ke Mekah Dengan kapal laut Balik daripada Mekah Dia pergi 15 hari perjalanan 15 hari di malam malam Duduk sana lebih kurang 2 bulan Balik 15 hari 15 malam Maksudnya 3 bulan Awal dulu-dulu pergi Mekah Bila saya dah uh, belajar dengan dia Dia bagi saya satu kitab Kitab ini dikarang oleh satu orang syekh Namanya Syekh Abdul Rahim Kelantan Dikarang dalam tulisan Jawi Cerita Kesoh Kaabah Bila saya baca di hadapan ayah saya uh, Pengarang kitab itu beri hadiah kepada ayah pengarang kitab itu mengajar di dalam Masjidil Haram. Jadi saya baca kitab tu antara apa yang saya tertarik ialah bumi yang kita duduk ni asal kejadiannya adalah daripada air, daripada buih. Asal kejadian bumi ni daripada buih. Dia cerita kisah kejadian alam ini. Maka saya tertarik dengan apa yang kita buat kerja hari ini. Allah Subhanahu Wa Taala jadikan langit, bumi, lautan, daratan semuanya untuk kita fikir. Fikir apa? Tentang kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita belajar dan bekerja di bahagian yang jarang orang dapat ni. Seramai-ramai orang dalam universiti ni hanya berapa orang? Lebih kurang berapa orang? Semua si 2000 setengah. Apa? Ha, oh yang bekerja di jabatan ini. Ha, ini ni, ni 50. Ah ha, 50 orang. 50 orang ini Allah Taala pilih kita. Banyak kita boleh belajar. Bagaimana kehidupan laut yang boleh kita belajar mendekatkan lagi diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang prof tanya tadi ataupun bercerita tadi, bagaimana kita nak jadikan program harian kita masuk pejabat setiap hari kita nak jadikan tempat kerja kita ini lubuk-lubuk pahala bermula dengan niat bermula dengan nawaitu itu bila nawaitu itu kita itu nak dapat redha Allah kita niat itu kita itu nak mendapatkan keredhaan Allah dapat redha Allah lebih nikmat daripada nikmat surga besarnya nikmat dapat keredhaan Allah Allah jadikan kita bukan untuk dunia. Sebab tu hidup kita atas dunia tak lama. 50 tahun, 60 tahun, 90 tahun, 100 tahun, jarang-jarang je. Orang-orang hebat yang pernah kita dengar, mereka ini bawa kapal yang besar di lautan, semua dah tak ada dah. Pemimpin-pemimpin negara, ramai ramai dah tak ada. Jadi, sebab apa hidup kita atas dunia tak lama? Sebab Allah jadikan kita bukan untuk dunia. Allah jadikan kita untuk akhirat. Lalu Allah Ta'ala sebut, وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا Jangan mu hak bahagiamu, hak kena ambil atas dunia ni. Waktu kita hidup, kita kena bekerja. Sebab apa? Sebab semua Nabi-Nabi bekerja. Jadi bekerja pula dengan sungguh-sungguh. Itu yang diajar oleh agama. Kita nak, bila kita duduk di satu-satu jabatan, di satu-satu bahagian, Kata watanun biar lebuk. Bahagian yang kita pegang tu biar lebuk. Kalau kita uli, uli uli gandum tu, sebati gandum tu. Semakin sebati gandum yang diuli, kalau kita makan roti jahana, semakin sedap. Tanyalah orang yang makan roti jahana. Hock mana? Hock paling sedap. Hock yang uli gandum tu, Hock paling sebati. Kerja kita juga. Macam mana kerja kita ni nak jadi ibadat, yang pertama kita betul niat. Niat kita semata-mata nak dapat redha Allah. Benda ni tak perlu khabar, tak perlu lafaz. Nak keluar rumah, mama, papa nak pergi kerja dah kerana Allah. Tak perlu ayat, ayat itu. gitu. Itu kita. Dalam hati kita. Mama gitu juga. Papa, mama nak pergi kerja dah, nak pergi kerja kerana Allah. Tak perlu khabar. Tu kita dengan Allah Ta'ala oleh sebab itu peluang kita di hidup ini ambil peluang ni dalam hidup ini tak ada tak dapat dapat atau dapat yang lebih baik macam mana kita nak kreatifkan nak ciptakan rasa suka tempat kerja kita yang pertama sekali kita kena suka tempat kerja tempat kerja kita ini kalau sekiranya tidak suka buat suka-suka dulu Buat suka dulu Orang, orang kampung kata tebang. Tengok uh, Tok nenek kita Toki kita Moyang kita Datuk kita Dia kahwin tu dia dah kenal Datuk dengan Toki dah kenal Macam mana nak kahwin Kita buat-buat sayang dulu Akhirnya sayang sungguh Bahkan anak cici cuik Pakai akhir hayat mereka tu Tengok Orang tua-tua kita dulu Ni kita boleh belajar dia ya, buat buat suka dulu. Kerja kita kita juga. Macam mana fail yang ada atas meja kita, hok ni dak selesai lagi, mari fail baru pula, fail baru dak ambil lagi, tambah pula, ke hok tinggi, ke hok tinggi. Bagaimana nak hadirkan perasaan lubuk-lubuk pahala? Mari dah. Macam mana nak buat gitu? Kalau kita duk main wah bosang, buat zikir, Dosa so, kata fahaya tinggi macam ni. Ketah sekeping satu arahan daripada bos kita pun. Bila kita duduk wiri. Duduk-duduk dalam fikir yang bosan, bosan. Tak boleh, tak boleh, tak boleh lah kau kesudah. Bosan lah mari pada kita. Sebab apa? duduk semua. Duduk sebut semua mulut buat, buat wiri. Duduk sebut lagi, tak boleh dah. Duduk arah lagi, tak boleh dah. Bermakna kita telah letak body, dinding yang besar dalam pemikiran. Dalam pemikiran kita. Hak lah yang hari ni masyarakat kita banyak masalah ni. Minta maaf saya bercakap. Hari ni bukan kita berperang dengan senjata. Tapi kita berperang dengan pemikiran. Nak suruh pemik pemikiran tu benar. Hak ni payuh ni. Tapi kita jadi nak buat juga. Sebab apa? Kepayahan itu akhir-akhir sekali dia akan bertukar jadi mudah. Jadi mudah. Allah Ta'ala sebut dalam Quran. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِنْ كُنْتُمْ <مؤمنين> Jangan serabuk, jangan susah, jangan sedih. Jangan berduka cita. Kamu ini berada di tingkatan yang tertinggi jika kamu ini jadi orang beriman. Satu masa, ini nak ceritanya lebih kurang 10 tahun dulu lebih kurang 10 tahun dulu saya ke, saya bertemu dengan satu orang yang saya tak kenal saya tengok air muka dia dia orang Arab orang Madinah duduk gini dekat hotel uh, Toyba. dekat hotel Taiba, dia nampak muka serabut saya pun lalu kat dia Assalamualaikum Waalaikumsalam dia tengok saya dia tunjuk saya pun kata kat dia Wala ya, tahinu wala tahzanu Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin Dia bangun lagi peluk saya khair Dia kata ke saya Semoga Allah wikmu ni kebaikan yang banyak nak cerita lepas tu cakap-cakap dengan dia ambil nombor telefon dia ni kerja di hotel tu sebagai GM dia serabu sangat hari tu kali tu je jumpa sampai hari ni kami ber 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 berhubung dengan telefon sama-sama lebih kurang puluh tahun dah temu telefon tapi bila bila cakap telefon wala ta'inu wala ta'zanu ayat tu je kami kami cakap lepas mula tu mula-mula lepas mula tu -mula, baru cakap benda lain nak cerita bahawa Allah Ta'ala banyak sebut dalam Quran tentang ayat-ayat motivasi untuk kita beri semangat dalam kehidupan. Maka kita kena ambil pelajaran. Duduk di bahagian ini, banyak kita boleh belajar. Dalam Quran Allah sebut bagaimana Allah Ta'ala pisahkan air laut dengan air sungai. Kita cakap ambil air, air apa dalam air sungai tu kita ambil dalam bekah, kita letak di bahagian air laut. Ia pun akan mari mula sini. Kita ambil air laut dekat sepadang dia tu. Kita letak di bahagian air sungai. Dia akan lari balik ke sini. Tengok kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita kaitkan apabila kita kaitkan dengan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, mengingatkan kita kepada kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, jadi pekerjaan kita akan jadi besar. Apa sahaja bila kait dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dia jadi besar. Oleh sebab itu, hari-hari kena fikir hormat-hormat kena niat hak nak dengar hok molek-molek kita belajar bersangka baik dengan Allah Subhanahu wa taala dan bersangka baik dengan makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala kalau orang marah kita kita jangan nampak hak marah aje hmm. Allah taala wei belajar orang pada aku ni ada aku dok kena ni nah, ha, ni ada ada hal, hal ni ada benda yang aku buat ni dok kena ni orang tu marah aku ni ha. orang Uh, suka ke kita pun kita ingat ah uh, syukur pada Allah Taala bila ada orang kasih pada kita sayang kepada kita jadi kasih sayang kebencian semua tu hadir pada kita tu ada daripada Allah Subhanahu Wa Taala kita kena ingat gitu uh, kita kena ingat begitu inilah program hidup rasa bertuhan di mana-mana uh, hidup kita ni kita kena teruskan kerja dengan sungguh-sungguh dan niat kita kena betul Lepas tu Bila kita dah betul niat kita Semata-mata nak cahaya Yadu Allah Ta'ala Kita kena Sentiasa muhasabah niat kita tu Supaya tak lari Kadang-kadang ada uh, Di tengah jalan tu Kita kadang, -kadang terbabas Kita punya steering lari Kita betul balik uh, Kita manusia biasa Syaitan dan Iblis sentiasa cari jalan Untuk merosokkan kita dia mari buat fikiran buah fikiran dia bisik ke hati kita macam-macam ha, dalam rumah tangga bagaimana rumah tangga tu nak suruh balok ha, dalam kawan-kawan dia nak suruh deki dia nak suruh iri hati sama-sama ha, sama -sama pejabat saya pernah sebut kalau orang bawa bah dia tak iri hati dengan orang bawa kapal terbang dia iri hati sama-sama bawa bah ha, orang bawa kapal terbang kita juga ha, gitu sama-sama kita jadi macam mana kita nak buang sifat-sifat tu kalau kita ni orang yang belajar, kita kena buang. Bila kita kena buang pakaian kealiman, pakaian ilmu, kita kena pakai pakaian jahil di hati kita dengan Allah Ta'ala. Kalau kita diberi ke, oleh Allah Ta'ala kekayaan, kita kena buang baju kaya tu di hati kita. Kita dengan Allah Ta'ala ni, tak ada, kita tak ada benda. Yang kaya tu milik Allah. Kita ni fakir. Kalau kita ni di, diberinya kemuliaan, mulia itu milik Allah. Pakailah pakaian hina. Bila kita berdoa kepada Allah, barulah cepat-cepat Allah Ta'ala bagi kita mustajablah doa-doa kita itu. Oleh sebab itu, kita hidup satu masyarakat, kena sentiasa ada tolong ansur, saling hormat, menghormati yang terasa sama lain. Hal ini benda yang asas sebenarnya. Tapi sekarang ni sudah banyak kita tinggal. Haa banyak yang kita tinggal perkara-perkara yang asas dalam jabat bagaimana kita nak jadi jabatan kita ni lubuk-lubuk pahala lubuk-lubuk rahmat dah suami ambil penanya jumpa jumpa dak tegar dak tegar tu ki apa ki benda kecil sangat Ya dak tegar bertahun-tahun dak tegar berbulan-bulan benda hak kecil sangat sama-sama staff sini tak ada insyaallah kat lain tapi nak cerita bahawa jumpa tu salam. Benda yang Nabi sebut siapa je. Temulah dengan orang ni bagi salam. Bila bertemu dengan orang ni bagi salam. Kenal ke? Tak kenal ke? Bagi salam. Ni kita. Assalamualaikum. Mari salam kita. Pia. Tak jawab lagi. Tanya dulu pada dia. Buat pada apa? Tak biasa. Tak biasa. -dak. Jawab lah. Waalaikumsalam. Saya kena sekali. Nama baju. Muhammad. Cik Mat. Dia eh, kerja TMP. Jumpa dalam satu kedai mana. Minta air Cik Mat. Oh, boleh tengok. Tapi saya tak ingat jumpa mana. Cik Mat kerja mana? Ya? Kerja TMP. Oh, berapa kali? Saya duduk di baju Api, Jabang. Oh. oh, mungkin kau kata. Nak balik saya pun kata. Kisah langit ayah Dia pun kata. Ayah mati 20 tahun. Oh. <laughs> dia <Gang> kata ke saya ayah mati 20 tahun dah. Tahu. Oh, oh cik mak lain Tapi nak cerita bahawa masyarakat kita ini sekarang ni bila kita bagi salam, dia rasa pelik. Ada tak, tak kenal? Uh, hari itu sekali ada satu ustaz uh, minai saya dekat bandar. Tengah-tengah minai ayam marilah. Uh, orang bandar raya, pengak ada 12 orang. Dia mari. Dia bilang 12 orang. Saya pun. Ah, uh, beli, main beli Abang Mak, eh. uh, nama sebut saya sebut belakang ni. Lepas tu kawan saya kata, eh tak, ni anak bilang tu. Dua belah orang, orang tu, bandar raya. Eh tak ingat belakang nama eh. Dau. Dau, eh tak panggil. Nama baju, tanda apa <laughs> nama. baju. Kita boleh kreatkan benda-benda gini. Nampak tak? Jadi, kemesraan tu ada. Begitu juga kita, bila kerja, ni jabatan laut, bagaimana kita nak sera dengan laut tu? Bagaimana kita nak ser dengan kehidupan dalam laut tu? Bagaimana kita nak ser dengan air tu? Dia ada kaedah dia. Sebab itu, satu orang profesor daripada Jepun, dia ambil air zam-zam, dia kaji. Dia kaji air zam-zam itu mengeluarkan uh, dia punya dia punya apa zat-zat dia tu yang hebat. Tapi bila dia ambil satu air putih, dia sebut perkataan-perkataan hak dak molek. Dia kaji akhirnya masuk Islam atas perkataan-perkataan. Sebab tu Nabi sebut qul la ilaha illallah tuflihun. Mu sebut la ilaha illallah berjaya. Maknanya sebut, daripada hati tu betul dah. Hak penting ni hak ni, hak lidah. Lidah ni penting. Bila, bila lidah tu benar, dia akan bawa kepada hati kita. Sebab tu Lidah cakap molek-molek penting. Allah sebut dalam Quran Qawlum ma'rufun wa ma'ufiratun khairun Min sadakati yasba' adza. Ayat ni saya tak boleh lupa Inilah saya bertemu dengan Pengarah Kuzah Namanya Allah Yarham Datuk Dr. Ahmad Ibrahim Sukri Ni yang lama dah ni cerita ni Lebih 20 tahun dah cerita ni Adik saya Adik saya 3 orang masuk Kuzah satu Adik yang kedua nak masuk kuza Saya pergi jumpa dia Dia berjabat Dia kata apa? Dapat eh, daripada mana? Saya kata daripada bulu gading oh, Saya asal orang Tengganu Tapi duduk di Mekah Duduk di Saudi ha, Saya ni asal orang Tengganu Bukit Payung eh, Belajar di sekolah Zainal Abidin Bersama dengan Menteri Besar Tansi Yang Mokhtar Dua-dua Allah Ya Rahmanlah Kedah Kemudian dapat Uh, beasiswa daripada Saudi sambung belajar buat BA buat master buat PhD lepas tu dia suruh khidmat di universiti di Saudi kemudian dia tahu saya kerakyatan sana dah dia tanggung saya belaka belajar saya pun ambil kan lepas tu menteri besar suruh saya jadi pengarah di Kuzah saya mari akhirnya jadi baik dengan saya saya ingat lagi ya, ayat dia bila kata bertemu dengan dia ayah, yang mula-mula dia kabar saya Qawlum ma'rufun wa ma'ufiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Perkataan yang molek-molek, bila kita cakap, bila kita keluarkan ini, lebih baik daripada kita wish the tu yang terangan. Penting kita cakap ni. Hak cakap molek ni penting. Sebab daripada cakap pun itulah, dia akan lahirkan tindakan yang baik-baik. Jadi, cakap pun ni dia ada kategori dia. Dia ada puikat-puikat dia hook recap recap ni kita akan sambung mulalah bila-bila pula kan. Jadi perlu <laughs> tanya saya dah satu soalan tadi <laughs> jadi panjang pula kita jawab. Okay. Minta maaf terima pada Terima, orang. terima kasih hmm. Ustaz. Uh, saya tertarik tadi Ustaz sebut kata kalau kita tak berapa ready yeah. nak buat kita buat-buat dulu -buat kan. Ah, buat-buat suka-suka dulu. Ha. Suka -suka uh, saya rasa dalam kita punya tradisi agama kita pun macam tu juga. Ada konteks silat dalam hadis Nabi kata kalau kita baca Quran ni. Ya. Yeah. Kalau boleh nangis. Betul. Kalau tak boleh nangis buat-buat nangis. nangis. Ya. Yeah. Maksudnya penting sebab bila kita buat-buat tu bawa dia membawa pada kita jadi tu kan Betul um, Dan kebetulan Ustaz saya, saya nak cerita berapa sebab uh, untuk makluman dulu tahun 2022 saya nak pergi sebelum saya pergi haji Seminggu sebelum pergi haji tu Prof. Zuri ajak ke rumah Sempat berkursus very apa komprehensif kursus kejap ke Ustaz di rumah Prof. Zuri oh, Cuma no. saya minta doa kita kebetulan Ustaz kita punya Alhamdulillah INOS ni sepanjang 2 tahun ni Ya yeah. Ramai kawan-kawan kita dapat pergi Mekah. Alhamdulillah. Ha, baru ni ada dua orang berbalik balik ni yang rambut-rambut botak ni. Yeah. Alhamdulillah. So, Alhamdulillah. Masing-masing uh, dah meningkat umur tinggi kan. Ya. Yeah. Kita doa-doa pun ramailah in the future dapat dapat melaksanakan umrah, dapat dijemput jadi tetamu Allah. Bagus. Cuma saya rasa bila kita kita pergi ke Mekah apa semua ni, antara benda besar yang kita kita selalu cari adalah doa. Ya. Yeah. Uh, Sebab so kita nak kita yakin kat situ Allah terima doa kan? Ya, yeah, betul. Uh, cuma kita kau boleh tu nak minta ustaz punya pandangan ataupun sikit uh, nasihat. Uh, doa tu senjata umat Islam di mana-mana pun. Ya. Yeah. Uh, memanglah ada tempat-tempat yang mustajab tapi yeah. kita di mana-mana pun yeah. Allah maha mendengar. Kan? Saya. Uh, dan kita ni pun mungkin di kalangan kita ni ada yang uh, hidup selesa, ada yang mungkin ada cabaran-cabaran tertentu. Uh, Uh, kita pun uh, Staff kita ramai bawa tahun ni pun Ramai kehilangan uh, Ahli keluarga terdekat Ya yeah. uh, Mungkin ada Kita punya apa, uh, apa uh, Ahli keluarga terdekat Yang sakit yeah. uh, Cabaran hidup Macam-macam Ustaz Ya yeah. uh, Mungkin kita nak Ustaz nasihat sikit uh, Kita punya power of doa tu uh, Di mana-mana pun Mungkin kita Kita boleh jadikan tu Sebagai kekuatan lah Untuk kita mengharungi kehidupan Dia <coughs> Dalam Quran Allah sebut od'uuni astajib lakum. Mau minta pasti aku beri. Maka bila ulama buat tafsiran daripada ayat tadi, setiap permohonan ini pasti akan pasti akan diterima oleh Allah Taala. Cuma dia bagi pada tiga je. Tiga perkara. Yang pertama, doa kau kita minta A bagi A. Kita minta A, dia beri A Ada juga Kita minta A, dia tak beri A, dia beri B Contoh Kita minta sesuatu Dia beri kita Selamat daripada satu musibah Beri juga Yang ketiga dia tak beri atas dunia Dia beri di akhirat yang berupa kebaikan-kebaikan Yang amat besar Dan kata guru saya Apabila orang-orang yang melihat kebaikan Yang begitu besar di akhirat Dia kata apa kepada Allah Ta'ala Ya Allah, alangkah baiknya waktu atas dunia hari itu, kau tidak makbulkan segala hajat-hajat aku atas dunia. Kau beri pada hari ini sebagaimana yang ada pada hari ini. Jadi, doa ni sangat penting dalam kehidupan kita. Sebab tu dalam Islam, daripada kita bangun tidur, siapa nak tidur, sentiasa diiringi dengan doa dalam setiap apa yang kita nak buat. Kita nak jadikan doa mustajab ni, yang pertama sekali, anak kuci dia, kita kena yakin. Kalau kita tak yakin, macam nak lintas jalan, kau. Kalau kita nak melintas jalan, dang kedok, dang kedok. Hak biasa dang kedok, dang kedok, itulah belangga. <tik> Hak accident rasa gitu. Tapi kalau dia yakin, yakin. Kita dalam berdoa, mesti kita ada keyakinan yang Allah Ta'ala itu, Makbul Terima sekali hajat kita Bentuk dia beri itu ke dia pula-pula Dan apa kata Sayyidina Umar Aku tidak kira Makbul atau tidak hajat-hajat aku Tapi bila aku dipilih oleh Allah untuk berdoa Itu sudah anugerah yang amat besar untuk aku Ini kata Sayyidina Umar Al-Khattab Jadi kita Kadang-kadang kita terlepas pandang Kita hari-hari bangun tidur pun kita tak ingat Tak baca untuk doa kita masuk rumah kita tak berdoa naik kenderaan tak berdoa nak makan tak berdoa saya ingat satu kisah anak murid saya telefon saya uh, ustaz doa keluar tandas mana kata apa anak kita tadi cikgu dia ajar doa masuk tandas keluar tandas anak tadi tak mahu tubik dah ingat saya dah ingat mak dia pun dah ingat Allah kata anak bertuah tunggu. Ha. Uh, jadi nak cerita bahawa pentinglah hidup kita ni setiap apa keadaan doa. Doa leh rasa agak minta lah bahasa Melayu. Minta lah bahasa Melayu. Sebab apa kita faham? Ha. Uh, bila kita berdoa, kita sebenarnya berada dalam rangkulan Allah dan itu adalah pilihan Allah. Oh maksudnya ya Allah. Jadi doa tu otak bagi ibadat. Hmm. Sangat penting dalam hidup. Hmm. Apa sebab bila anak lahir ke dunia, anak lahir ke dunia disuruh kita azan. Disuruh kita kenalkan anak itu kepada Al Allah Taala. Padahal anak tu tak reti apa lagi kalau tu kira. Disuruh dengar ayat mula-mula kebesaran Allah. Keesaan Allah. Kemudian Rasulullah Kemudian bak semayang. Kemudian bak kejayaan. Sebab apa? Sebab nak didik anak tadi daripada kecil, pelajaran yang pertama, kenal Allah. Ha, jadi, doa ini sangat penting dalam kehidupan. Nak dapat doa yang mustajab, yang pertama kena yakin. Kena yakin. Di samping itu, mesti kerjaan kita itu, pekerjaan kita itu, pekerjaan yang halal. Yang baik. Kalau kita makan makanan yang haram, bagaimana nak jadi baik? Bagaimana nak jadi doa itu mustajab? Ha, kalau kita duduk di satu tempat, pekerjaan kita tu kita ambil rasuah umpamanya. Bila kita ambil rasuah, otomatik kita telah sekat dengan no, kita dari mustajab. Ha. Saya mengajar di SPRM. Ha. Jadi ada tempat-tempat saya bawa orang SPRM mari. Mari uh, apa, ikut saya buat majlis tazkirah. Tapi bukan nak suruh siasat apa. Tak. Biar jadi beri pemberdayaan kepada kita. Satu masa bolehlah kita bawa orang SPSM mari uh, untuk sama-sama berkongsi hmm. apa benda hak pekerjaan kita ni yang kadang-kadang kita ingat betul kena-kena menyalahi peraturan ha, uh, kita jangan buka ruang perkara-perkara begitu dalam jabatan kita hmm, insyaAllah insyaAllah Ustaz hmm. uh, mungkin kita ada siapa-siapa nak tanya soalan ke? Ya. la ilaha illallah manis. tak ada saya sebenarnya kebetulan kita pun Alhamdulillah dah melepasi pertengahan syakban hmm. Ustaz kita nak masuk Ramadan uh, Maybe Ustaz nak bagi tips sikit lah Kat kita macam mana persediaan Nak menghadapi Ramadan Kita ni satu lagi Ialah kita sebagai individu satu Sebagai besar kita ni ada anak, -anak ramai anak-anak Anak kecil, anak besar sikit So Sebagai mak ayah pun nak prepare untuk diri sendiri Untuk keluarga, untuk anak-anak Tu saya rasa cabaran besar tu sebab kita Cuti sekolah ni pun pening kepala Ustaz Balik rumah Kita dengan anak-anak ada -anak rumah ni bolehlah lah Terus kembang rumah kan yeah. Balik lagi lintang pukang, <laughs> so kadang-kadang tu lah, kita, kita, kita ni kadang-kadang expect cakap anak sekali dengar Kita jadi, apa orang kata, oh tu yang jadi bising, ke? tapi kita pun sebenarnya, diri sendiri pun tak berapa Yelah kadang-kadang pesanan-pesanan Allah banyak je, tapi kita pun tak berapa dengar juga kan yeah. So dia kadang-kadang reflect, yeah. bila kita tengok anak kita tu sebenarnya reflect diri kita sendiri juga, kemah-kemah kita Maybe kalau ustaz uh, boleh cerita sikit uh, persediaan lah nak nak sambut Ramadan ni uh, mungkin cara terbaik kita sebagai seorang ibu bapa uh, macam mana nak bersedia untuk bulan yang mulia insyaallah Satu bahan. je saya <coughs> bagi hak paling kekal eh paling kekal paling padat doa banyak Itu je Doa kena banyak Setiap hari kena banyak doa Usaha sungguh-sungguh Soalan ni ditanya oleh Prof. Zuri di Mekah 2017 Saya jawab kat dia Doa kena banyak daripada usaha Usaha kena semua-semua Bila kita buat satu benda berjaya Dalam keluarga ke Anak kita puasa dapat molek Bagus dia punya rizal Kat rumah molek Jangan nampak kita Nampak Allah Hati kita biar gantung pada Allah Ta'ala Bukan pada kita Konsep ni kena bawa Kat jabatan kita gitu juga Tim kita buat kerja berjaya Jangan nampak tim Nampak pertolongan Allah Barulah berkat mari mengalir Kita ni tak ada benda Tak ada apa-apa Kepandai yang kepandai yang yang Allah Ta'ala atur atas pilihan Allah. Ada orang belajar tak macam mana? Pesa dulu, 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 dulu. Ada orang masuk kat jabatan, baru masuk, naik, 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 naik. Ada orang kerja lama, situ je tempat dia. Tak naik, tak turun. Jadi, semuanya itu atas pilihan Allah Subhanahu Wa Taala. Sepenuh-penuh. Betul, ada orang siapa orang hati-hati? Keinginan kita pun, wa ma tasyauna illa an yasha Allah. Kehendak kita pun mari di atas kehendak Allah Taala. Bukan daripada kita. Jadi nak mari buah tu tu. Rasa hidup bertuhan di mana-mana. Di mana-mana. Ha, jadi inilah yang kita nak bawa dalam kehidupan kita sehari-hari. Bukan benda mudah. Tapi akan dah jadi mudah bila dapat kemudahan daripada Allah Ta'ala. Ha. Kita hidup ni memang dah tak lari daripada Uh, sedih, gembira. Ini lumrah hidup. Tapi kita kena belajar. Ha. Uh, orang kaya, orang miskin, Allah Ta'ala atas susah. Nama susah tu betul je yang berbeza. Rasa sama je. Sama rasa apa? Sepi hati, rasa serabuk, rasa down. Sama je rasa. Tapi betul berbeza. Maka kita belajar daripada daripada apa-apa yang berlaku dalam diri kita. Keadaan. Bila kita belajar semua, Tuhan akan ajar kita se, se satu satu. Ha. Hidup ni kena hidup rasa bertuhan di mana-mana. Ha. Barulah kita akan dapat tarik rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya rasa cukup dah, Prof. Untuk bersantai-santai saja dah. Alhamdulillah. Selawatnya tinggal hari-hari. Sebab selawat tu Jangan kira banyak mana Nabi dah kata kena selawat seribu sehari Tak oh. Itu atas masing-masing kodoh lah ha. Hmm. Berapa kali, ikut anda Tapi buatlah Amalan-amalan ni Yang membawa kebaikan pada kita Jangan pandang kecil Walaupun kecil Nampak macam kebaikan itu Sebab dia membawa kepada Rahmat Allah Ta'ala sebab dalam kebaikan itu tersembunyinya keredaan Allah. Jadi tak boleh pandang kecil uh, yang berbentuk kebajikan ini. Uh, jumpa orang bagi salam, jumpa orang senyum. ni semua ni benda asas-asas. Hak -asas Nabi ajar pada kita. Hmm. Ada ada soalan yang dijawab dengan senyuman je boleh terjawab semua. Hmm, ada? Hmm. Rahmat au. Rahmat, Rahmat semua ya Allah. La ilaha illallah Muhammadur rasul. Ustaz uh, alhamdulillah terima kasih banyak ustaz. Salam Cuma sabar. saya uh, kebanyakan orang Terengganu ni kalau sebut nama ustaz ni dia uh, related dengan belara Ramadhan, dia akan selalu ingat. Oh ustaz masjid Pulau Gading yang baca tarawih pendek tu. Eh? Jarang kata pendek, kata laju. laju oh. Oh, <laughs> saya kata bukan laju, dah beka. Oh Itu hari saya jumpa orang kemaman. Makan semaja. Kita duduk di mana? Saya duduk Belu Gading. Oh. Belu Gading dekat ah dengan masjid tu. Oh dekat ah. Datuk Imam dia tu oh, terawih laju tu. Apa benda ha? <laughs> Dia tanya saya. Kata tak ada apa. Ha? Bukan laju cik, dia semayang Oh semayang reka. Bukan laju. Bukan. Bukan. Kalau entah pergi sana anak bawa entah jumpa Datuk Imam tu. <laughs> saya kata ke dia. Lepas <laughs> tu marilah seorang. Ustaz. Tahun ni terawih macam mana? Macam biasa ya? Dia pun Ke ustaz tu Nanti dia <laughs> <je. laughs> Allah Mujur, kita kena jai Tidak Kita dah main janji orang tu Setiap malam macam Jumaat Bayangkanlah Macam Jumaat Orang muda Orang tua Orang gogeh tu, Mari juga Hak tukar tiga selendang Mari juga Sebab apa mereka Benda tak salah Cuma fekat awal dulu Memang orang Rasa macam pelik bila mari PKP, satu Malaysia ikut kita. Kutubah jemaah pendek. Semayang terawih pendek. Masa PKP. Ingat masa PKP? Kita masjid. Ya, dok pergi mari. Oh, lepas tu dah mayat. Dok boleh ramai pula. Ada setengah setengah masjid, yang panggil nak wana ya. pengusi. Allah Akbar. Itu memang cabaran sungguh. Ustaz, sekarang ni ada orang buat program banyak subuh macam jumaat tu Ustaz. Ha, banyak ya. orang buat macam ya. tu. Jadi Ustaz punya masih ada try nak eh, nak no, bagi Kita tak buat macam tu. Kita buat hari-hari macam -hari tu. Hari-hari tu. Hari-hari <laughs> tak payah buat programnya. Yang pertama kita kena buat saya ter selalu beritahu kawan-kawan yang jadi tu imam. Awak buat program mari jumaat subuh macam jumaat. Hari tu je. Esok macam biasa pula. Esok tu imam tak hari. <laughs> Tak buat tak kuasa nak mari. Jadi tak, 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 perlu. Kita jangan buat untuk hal nak promote. Kita nak mari daripada hati. Caranya ialah kita tu imam jangan buat panjang main subuh orang nak pergi kerja, orang nak datang nak sekolah. Saya buat kamu saya pagi-pagi ada 100 orang lebih. Setiap pagi. 100 orang lebih subuh. Setiap hari. Alhamdulillah. Wiri. Wiri atas motor masing-masing. Wiri atas <laughs> kereta. Wiri jalan kaki balik rumah. Wiri subhanallah subhanallah. Kenapa? apa. Nabi ajar sebab apa? Dalam kitab Fadha'i Amal, dia punya hadis-hadis tu pendek-pendek. Sebab Nabi dah nampak di akhir zaman, umat dia tu sibuk. Sebab tu tak panjang. Sebab saya di Masjid Belogadi, kita, kita buat kuliah pagi, subuh, satu minit. Semini Lepas tu bila Mari ke UMT baru ni uh, Pihak yang jeput saya tu kata Dr. Iswadi kata uh, Nak jeput cakap 3 minit Allah lama <laughs> <laughs> Saya kata saya semini je pagi-pagi Biasa semini Kita bawa kereta Bawa motor Nak pergi satu tempat Satu jam Setengah jam Nak cakap semini Biasa Naik Bawa kereta 5 jam Sampai di Kuala Lumpur Untuk program cakap lima minit. Biasa. <laughs> Lepas tu balik ya. Sabar di golpo, di orang kupa, orang Siapa di Gorpo, dia orang kupur ramai-ramai. Saya pun cakap. Lima minit cukup masa. Terima kasih. Kita jumpa lagi bulan depan. Start kereta, pun balik. Biasa. Sebab apa? Banyak benda lagi nak buat. Dalam kereta kita ada kelah. Kelah online, kelah Quran. Kita ada wifi dalam kereta. Bila-bila bawa kereta, bila-bila jangan ngaji. Bila-bila bawa kereta, kita buat ajo ngaji. Jadi program boleh jalan di mana-mana. Lepas tu tuan-tuan jangan tengok pelik kalau saya naik naik sikal. Wa ma li la a'budu allazi fatarani. Contohnya kita baca Quran. Jangan tengok pelik apa orang tu bawa usikan ngaji Quran. Kemungkinan saya waktu tu tengah online. Tengah online dalam telefon dengan anak murid saya. Jadi kita di mana-mana ciptakan benda ni ada masalah hmm, Sini, minit. Untuk makluman Ustaz memang selalu masuk yanti e kan Ke pejabat agama Selasa hmm. uh, Tiga minit dekat fakulti Tiga minit dekat pepal Tiga minit yeah. uh, Saya rasa Dekat benda hari Dia zaman sekarang ni memang gitu Ustaz Orang tengok TikTok pun sekejap je Sekejap je hmm. Lama hmm. Dia tengok TikTok lama Tapi satu satu Asal video tu dia. Dia, <laughs> Satu video tu pendek. Oh tu masalahnya. You tengok lama. Ha, you dia ulang. <laughs> <laughs> Jadi kita dekat kita ni jabat kita kat mana? Ya pejabat Inos ni. Ah ha, uh, atas ni. Boleh ha. Uh, boleh bila tambah. Uh, seminit dua minit masih sini. Ha. Boleh? Boleh. Boleh, boleh. Boleh. Ha. Aisyah. Nah, no. kita 3:30 petang. Pagi kau. <laughs> pagi start. Sebab Ustaz datang pagi eh uh, masa selalu Ustaz pergi pukul 9 uh -huh. 9 kan ah ha, pukul 8:30 8:30 hmm biasa pukul 9 tu dah lalu sini ha, lalu sini ha. boleh boleh ais rasa ni eh selasa boleh boleh ah ais depan dia datang saya tak, <laughs> tak apa. <laughs> boleh. ada apa tak ada ada seorang ha. pun tak ada ringkaslah ringkas ah sini hari tu hari tu pergi sekali pergi tak tahu pun nak cakap kita duduk atas motor datang. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Dia ulang. Siapa di tempat tu? Tak ada idea langsung nak cakap. Doa ya. Sudah doa aja, saya keluar. Itu saja. Mari berdoa. Hak pendek, rekah. Lepas tu saya berdoa. Saya tak tahu apa nak cakap. Ha, jadi, bolehlah kita tambah satu tempat lagi? Boleh. Ha, hari sure. pukul 9 hari selasa. Eh? Selasa. Yes, Boleh. Nanti kejap lagi kita makan kat atas ni. Ustaz nampak lah ha, jabat boleh. tu. Ha. Boleh. Akhilah sedepang ha. saya bagi. Alhamdulillah Syarat dia. Uh, kita tak, tak ada bayaran apa-apa dah. Uh, percuma. Oh. Hmm. Sebab. Kita punya syarat kita. Yang pertama kita tak ambil upah. Yang kedua kita datang ah. dengan kasih sayang. Yang ketiga kita mendatangi. Bukan didatangi. Tu Kos mari tu. Majikan saya bayar lah ke dah. Uh, saya mari di mana-mana tempat ni. Majikan saya bagi saya. Alhamdulillah. Dia bagi saya minyak kereta punya motor, kereta dia bagi, motor dia bagi. Alhamdulillah. Keluarga dia bagi. Hati saya senang dia bagi. Majikan kita ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Dia bagi belaka kepada kita. Allah maaf. Ya Allah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Jadi, begitulah kita, bagian kita. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima Alhamdulillah. Terima kasih banyak, Ustaz. Hmm. Saya ucap uh, mewakili seluruh warga Inos. mengucapkan. ucapkan uh, Terima kasih atas kesudian Ustaz Moga-moga uh, Ustaz doakan kami-kami ni uh, Semoga sentiasa dirahmati Dilindungi oleh Allah SWT Diberikan Ramadan yang sempurna Kesihatan ya, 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 tubuh badan ya. Ahli keluarga yang baik-baik InsyaAllah uh, Saya rasa sekadar itu saja Terima kasih semua hari ini Kita uh, nak doa sekejap boleh? Boleh sila Ustaz <coughs>